tadi kita dah dengar dah macam mana Bitcoin ni kan, daripada harga RM100 naik RM65,000. Kalau patah balik sebelum tu harga dia. Okey, jadi yang ni kena dengar teliti. Ini ada technical sikit. Saya nak menceritakan dekat sini, inilah rahsia kita nak tahu coin tu coin tipu, rahsia kita nak tahu. Hari ini kita jangka dalam setahun kurang-kurangnya 100% dah, alhamdulillah lah. Bagi hari-hari di bandar